صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. Ha, itu contoh selawat kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya tahu anda boleh buat yang lagi sedap dan merdu-dudu daripada saya. Apapun, jom kita sertai kempen Jom Cinta Nabi yang dibawakan oleh Berita Harian. Follow ataupun like di Instagram dan juga Facebook Berita Harian. Ada macam-macam pertandingan termasuk selawat, pertandingan ataupun peraduan selawat kreatif. Anda boleh hantarkan video anda di situ. Jadi jom kita semarakkan cinta Rasul kita, tunjukkan kita cinta Nabi kita sallallahu alaihi wasallam menerusi kempen Jom Cinta Nabi yang dibawakan oleh Berita Harian.